Hey, assalamualaikum Rumri. Apa khabar? Baik, hari ini kita akan terus kepada topik kita yang seterusnya, iaitu bahagi. Baik, kita mulakan dengan asasnya, ya. Kita mulakan dengan asas bahagi terlebih dahulu. Katakanlah kita di sini ada 14 biji guli, ya. 14 biji guli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 biji guli, ya. 14 biji guli. Jadi 14 biji guli ni dikumpulkan 7-7. Okey, 14 biji guli, cikgu naik di sini, ya. Dikumpulkan 7-7. Okey, dikumpulkan 7-7. Baik, apa maksudnya dikumpulkan 7-7 ni? Okey, maksud dikumpulkan 7-7 ni, guli-guli yang kita ada ni tadi ni, guli-guli ni semua ni dikumpulkan kepada satu kumpulan ada 7. Jadi cikgu mulakan dengan kumpulan yang pertama, ya. Cikgu mulakan dengan kumpulan yang pertama 7, ya, sebab di sini 7-7, ya. 7-7 dikumpulkan 7. Jadi cikgu kumpulkan untuk kumpulan yang pertama terlebih dahulu. 1 2 3 4 5 6 7. Jadi kita ambil, kita pindahkan pada kumpulan yang pertama ni 7 guli terlebih dahulu. 1 2 3 4 5 6 7. Jadi kita dapat satu kumpulan. Okey. Kemudian 7 lagi, sebab kita nak kumpulkan dia 7-7, eh. 1 2 3 4 5 6 7. Jadi pindahkan di sini. Okey. Lagi 7, 1, 2, kita pindahkan di sini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi kita dapat kumpulan yang kedua. Jadi kita nak kumpul lagi, semua guli dah pun habis dikumpul. Jadi kita dapat di sini berapa kumpulan, murid-murid? Satu kumpulan dan dua kumpulan. Baik, ini asasnya, ambar rajahnya. Jadi dalam bentuk ayat matematiknya, murid-murid, dalam bentuk ayat matematiknya, apa yang kita pelajari ni tadi ialah 14 biji guli ni tadi. Jadi maksud 14. Okey, maksud 14 ni biji guli tadi. Okey, 14 dikumpulkan 7-7 bermaksud dikumpulkan 7-7 ni maksudnya bahagi. Tuan cikgu buat dekat sedikitlah di sini nak penahnya, ya. Okey, dikumpulkan ni maksudnya bahagi, membawa maksud bahagi. Okey, dikumpulkan 7-7 ni maksudnya dibahagi dengan 7. Okey, dibahagi dengan 7. Okey. Jadi 14 biji guli dikumpulkan 7-7. Jadi kita tengok berapa jumlah kumpulan yang kita dapat, satu kumpulan, dua kumpulan. Jadi kita dapatlah di situ jawapannya 14 bagi dengan 7 sama dengan 2. Baik, murid-murid semua, cikgu nak bagi tahu di sini, ya. Untuk bahagi, kalau tambah, kalau operasi, maafkan cikgu, kalau darab, darab, apa maksud darab? Darab, kita dah belajar sebelum ni, ialah penambahan berulang ataupun tambah berulang. Okey, tambah berulang. Okey, untuk bahagi, untuk bahagi, okey, untuk bahagi dia terbalik pula. Bahagi dia jadi tolak berulang. Dia sebenarnya sama je, mudah je kalau kita dah faham konsep darab ni. Okey, macam mana yang dikatakan tolak berulang tu, murid-murid? Okay, macam ni, ya. Tadi kita ada 14 biji guli tadi. Jadi kita ada 14 biji guli, maksudnya 14 lah, 14. Okey, 14 biji guli. Kita merujuk kepada soalan yang di atas ni tadi, ya. Okey, 14 biji guli dikumpulkan 7-7. Okey, dikumpulkan 7-7. Jadi bahagi, kita ingat di sini bahagi ialah tolak berulang. Jadi nak dikumpulkan 7-7. Jadi maksudnya kita tolak dulu 7. Tolak 7. Jadi 14 tolak 7 kita dapat 14 tolak 7 kita dapat apa, murid-murid? Okey, kita dapat 7. Jadi 14 tolak 7 kita dapat 7. Jadi kat sini 7. Okey, kemudian dia nak kumpul lagi, dikumpulkan. Kita kata tadi bahagi ialah tolak berulang. Jadi kita tolak lagi. Kita tolak lagi 7. Jadi bila kita tolak lagi 7, 7 tolak 7,
Syifa lah. Jadi tolak 7 Syifa. Jadi kita kata bahagi ialah tolak berulang. Jadi kita tengok dekat sini macam mana, berapa kumpulan yang ada, berapa kali kita tolak dengan 7. Satu kali, kemudian dua kali kita tolak dengan 7. Okey, jadi sama sajalah nilainya tadi, 14 guli dikumpulkan 7-7, maksudnya dibahagi dengan 7. Jadi kita dapat sini satu kumpulan, satu penolakan, dua penolakan. Jadi jawapannya 14 bahagi 7, kita dapatlah 2. Sebab apa 2? Sebab 2 kali penolakan. Jadi begitulah sebenarnya ya, asas konsep bahagi ni cikgu terangkan di sini, bahawa bahagi ni tadi dikumpulkan 7-7, maksudnya diagihkan mengikut kumpulannya 7-7. Kita nak tahu berapa jumlah kumpulannya. Okey, kemudian cikgu bagi tahu tadi, darab ialah tambah berulang. Jadi bila darab tambah berulang, bahagi ialah tolak berulang. Jadi kita tengok 14 tadi kita nak bahagikan dengan 7. Jadi kita tolak berapa kali kita tolak 7? Kita dapat 2 kali kita tolak dengan 7. Jadi kita dapatlah jawapannya 2. Jadi cikgu harap jelas penjelasan cikgu ni kepada murid-murid semua. Jadi kita jumpa lagi untuk masa akan datang.